Kita dah on the way on the way ke bus stand. Kita nak gerak Melaka. Hari ni kita orang rekod lagu Setelah sekian lama lama. Okay. Tak tahu video jadi apa ke. Korang enjoy je lah. Video ni tak nak kuat. Tiket kita nak beli. Perangai sikit tu. Okay, sekarang kita orang dah sampai Melaka. Semalam ni kita nak rekod. Kita nak tunggu Mopli sampai. Okay, sekarang Moi dah ambil kita orang ni. Dia bau ni. So kita orang nak pergi makan dulu. Jalan okay. Jam lah. Bagi Isyan. Okay. Fuck. We'll be right back.
Dia dah settle lah. Dia macam mana lah. Okey lah lagu. Kita mau habis lepas body. Sambut dengan lampu ni. Pedas. Sambut saja, aku tidak nak terbang kat kepala. Tak boleh lah. Cuba kan. Oh, ayah sana. Pari. Okay, kita dah keluar lah. Jom. Okay, gerak. Pergi makan. Let's go. Nak check up. Okay, selamat. Jom. Alright, let's go. Sekarang kita tunggu Moy dah check out hotel. Ini dia, panjang umur. Hujan pula, okay, dia pula dah sampai, okay, bergerak. Tak mandi lagi, tengok muka, baju semalam. Okay, kita gerak. Hujan dah, dah 1, 2, 3. Hah? Pakai je bau punya awak. Mana? Rehat. Babi. Sial. On dulu sana. Baik kan? Check on dulu. Sekarang tidak servis, babe. Sesi memang servis. Sekarang kita kat mana ni, Sam? Sekarang kita kat rumah Moy. Haa, ni tuan rumah. Balik. Okay, kita nak gerak dah. Baik Melaka. Tuan dah nak balik, keluar. Aku nak pergi mengadap alim botak. So, dengan Pak Ahmad, buat roti dulu. Berambus. Dan nak merambungkan tirai. Tak boleh posisi. Dia tak nak.
Okay, kita dah sampai. Okay, video pun nak habis kat sini ya. Baru 7:30. Okay, Moy. Okay, Moy. Masih sama ya, masih banyak ya projek Moy. Okay. Yeah. Moy, kurang ni ya. Apa? Right. Kena pakai baju kerja. Jauh dulu ya. Coba. Jauh dulu.